Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Waalaikumsalam. rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddini wa ba'd. Ayyuhal ikhwa wal akhawat, naltaqi mujaddadan fi ma'idati ulumil Qur'an fi hadzal usbu'. فاليوم سنتكلم عن التفسير فالأمة بحاجة إلى التفسير لأن التفسير يشرح لنا بعمق وبالتفصيل معاني الآيات، يدلنا على النقاط البلاغية والبيانية التي تكمن في حروف القرآن وكلمات القرآن وموضوعاته وآياته وما إلى ذلك. فالتفسير هو خير وسيلة نستعين بها في فهم القرآن، فلولا التفسير لضاع ما ضاع من خزائن علوم القرآن، لضاع ما ضاع من معاني القرآن، لما عرفنا المعاني الدقيقة من المعاني القرآنية. ومن هنا اليوم سنتوقف على دراسة التفسير. Ya, jadi pada pagi hari ini akhwat kita akan belajar tafsir ya. Kita selalunya mendengar kata tafsir itu ya. Yeah, we always hear tafsir, and already we know already many tafsirs, yeah, many books of tafsir. But what actually tafsir is, it is our concern today. Okay, we will elaborate further. Okay, what is tafsir? Yeah. Okay, فالتفسير لغة واصطلاحا. التفسير لغة كما قال الراغب الأصفهاني في مفردات القرآن: الفسر معناه إظهار المعنى المعقول، ya, إظهار المعنى المعقول. والتفسير قد يقال فيما يختص بمفردات الألفاظ وغريبها وفيما يختص بالتأويل. إذن التفسير قد يراد به إظهار معاني الألفاظ، فقولك مثلا بسم الله، ما معنى الاسم هنا، والباء في قوله باسم ماذا تعني وهي حرف، هكذا. وقد يراد بالتفسير التأويل. التأويل أدق من التفسير، لأن التأويل يدلك على المعاني الدقيقة، ما خفي من المعاني، من الألفاظ. واصطلاحا
huwa ilmun yabhasu an bayani muradillah ta'ala hasbal qudratil bashariyah. In terms of terminology, at-tafsir is knowledge. Okay. Yabhasu an bayan muradillah. Okay. Looking at the muradillah. Yeah, maksud Allah. Okay, what is the purpose of Allah behind this verse? Yeah, hasbal kudratil basyariyah, menurut kemampuan manusia. Itulah tafsir. Ya. Hal fassara Rasulullah al-Qur'an kullahu sahabati radhiyallahu anhum. Ini soalan. Apakah Rasulullah telah mentafsirkan semua makna Al-Quran daripada surah Al-Fatihah sampai An-Nas kepada sahabat, atau sebahagiannya sahaja? Di sini ikhtalafal ulama, al-ba'du yaqul ar-rasul fassara al-Qur'ana kullah wal ba'du al-akhar yaqul ar-rasul lam yufassir al-Qur'ana kullah. Jadi dalam masalah ini ada perbezaan pandangan lah ya. Tapi yang paling kuat pandangan yang mengatakan ar-rasul lam yufassir al-Qur'ana kullah. Jadi Rasulullah tidak mentafsirkan semua Al-Quran, ya. Ya. Limadza lam yufassir ar-rasul al-Qur'ana kullah? Kenapa Rasul tidak mentafsirkan semua Al-Quran? Okey. Kama alimna anna al-Quran minhu ma huwa ma'lumun indal Arab. Fal Arab ya'rifun ma'ani al-ayat sa'at tanuzuliha. Lianna al-Quran nazalat bi lugatil Arab. Nazalat bi lugatihim. Okey. فبطبيعة اللغوية كانت العرب على علم بالآيات، لكن من القرآن ما هو يصعب فهمه عند العرب لأنه قد يتوقف العلم به على معرفة سبب النزول، والعرب ليس كلهم على علم بسبب النزول، ومن هنا يحتاج الرسول، ومن هنا كانوا في أمس الحاجة إلى بيان من الرسول. Ya, jadi Al-Quran itu ada yang diturunkan dalam keadaan orang Arab ketika sebaik sahaja dia mendengarnya dia boleh faham. Sebab bahasa Arab itu kan adalah bahasa mereka. Jadi dengan tabiat mereka sebagai orang Arab dia boleh faham. Tapi ada juga di dalam Al-Quran itu yang sukar dipaham. Karena kefahaman terhadap ayat itu bergantung kepada pengetahuan terhadap asbabun nuzul dan seterusnya lah. Dan tidak semua sahabat punya pengetahuan terhadap asbabun nuzul. Ya, jadi perkara yang sedemikian ya dalam Al-Quran itu perlu kepada penjelasan baginda Nabi. Inilah yang dijelaskan oleh baginda Nabi. Jadi jadi Nabi tidak Nabi melayang umat sesuai dengan keperluan. Jadi ada masanya baginda Nabi memberikan tafsiran kepada ayat kalau dia ditanya. Ya. Atau dia mentafsirkan ayat itu karena dia rasa kefahaman tentang ayat ini
memang diperlukan oleh umat Islam. Dia syarah lah. Tapi yang lainnya itu, yang dia rasa-rasa baginda Nabi, umat boleh faham ketika itu tanpa ada penjelasan baginda Nabi, Nabi biarkan je macam tu. Itulah ya. Macam tu ya. Kemudian jawaban berikutnya, naftarid anna Rasul fassara al-Qur'an kullah. Okey. فهذا الأمر قد يؤدي إلى نوع من الحرج عند الناس. Jadi andaian Rasul, if our Prophet baginda Nabi interpreted all verses in the Quran, okay? Kita berandai-andai lah, okay? It will be tough, okay, for people after that, okay, to do interpreting. Kenapa? Sebab kalau baginda Nabi dah tafsirkan semua Al-Quran, jadi sahabat dan orang yang datang selepas itu, dia merasa berat. Buat apalah kita tafsirkan Al-Quran, kan baginda Nabi dah tafsirkan. Which one of them is the best? Is it our Prophet interpretation or our interpretation? Takkan kita cakap tafsir saya lebih kukuh, lebih bagus berbandingkan tafsiran Nabi, kan? Jadi itu salah satu sebabnya kenapa baginda Nabi tidak mentafsirkan Al-Quran. Beberapa ayat yang Nabi tafsirkan. Jadi selebihnya itu dia tidak tafsirkan ya, sebab kalau Nabi mentafsirkan semua Al-Quran, seolah-olahnya Nabi sudah menutup pintu tafsir, pintu ijtihad untuk mentafsir. Sebab tidak ada lagi tafsiran yang lebih baik selepas tafsiran baginda Nabi. Macam tu ya. Jadi each generation of this ummah have a chance ya to do interpreting ya. Jadi kalian jangan risau. Jadi meskipun dah banyak, ada beratus-ratus dah tafsir ya yang dah dibuat, tapi antara satu tafsir dengan tafsir tidak sama. Sebab itu adalah jaminan daripada Allah bahwa generasi akan ada kurnia dan pemberian Allah, ilham Allah untuk mereka supaya mereka boleh juga mentafsirkan Al-Quran. So it is chance for you to do Quranic interpretation. Okay, jangan pula cakap I am not the student of FPQS lah. I am student of FKP. Okay. Tak ada hal pula. Tak ada keperluan pula untuk tafsirkan Al-Quran. Tidak. Sepanjang kalian adalah umat Islam, kalian ada chance untuk tafsirkan Al-Quran daripada pelbagai perspektif sudut pandang yang berbeza. Okey. Anwa'u tafsiril Qur'anil Karim. Anwa' ini banyak ya macam-macamnya. Jadi secara amnya Al-Quran yang qasimu ila tafsir bil ma'thur wa tafsir bil ra'i. Ya, at-tafsir bil ma'thur yashmulu tafsir Al-Quran bil Quran. Tafsirul Quran bis sunnah. Tafsirul Quran bi qauli sahabah. واختلف العلماء في تفسير التابعين. تفسير التابعين اختلف فيه العلماء هل هو من قبيل التفسير بالمأثور أم أنه من قبيل التفسير بالرأي. اوكي. أما التفسير بالرأي فينقسم كذلك إلى تفسير القرآن بالرأي المحمود، تفسير القرآن بالرأي المسموم. Jadi tafsir بالرأي. Tapi ada yang perlu saya ingatkan di sini ya. Jadi sebenarnya janganlah kalian berpandangan kalau tafsir bil ma'thur bahwa semuanya di dalamnya itu hanyalah riwayat-riwayat saja, tak ada ijtihad. Pentafsir ada, tetapi ruh tafsir itu lebih banyak disentuh dengan sentuhan-sentuhan
riwayat-riwayat. Jadi lebih banyak kita berdepan, lebih banyak kita bersentuhan dengan riwayat berbandingkan pandangan tafsir. Ya. Begitu pula dengan tafsir birra'i, you jangan cakap macam tafsir birra'i tafsirnya Ar-Razi Mafatihul Ghaib atau tafsir kabir. You jangan cakap tafsirnya Ar-Razi ini hanya logik aja. Is all about idea. Tak ada di situ hadis, tak ada riwayat sahabat, tak ada riwayat tidak ada hadis baginda Nabi. Tak macam tu. Ada. Tetapi kalau kita berbicara secara gambaran amnya, kandungan amnya, ini kandungan lebih banyak mengulas ayat dengan sudut pandang dia punya idea ya. Tapi dikukuhkan dengan hadis-hadis macam itulah. Contohlah tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir termasuk dalam tafsir bil ma'thur. Karena Ibnu Katsir ketika dia mentafsirkan ayat, dia akan sebut hadis-hadis yang berkaitan. Dia akan sebut perkataan sahabat dan tabi yang berkaitan. Tapi di situ pun dia juga memberikan pandangannya sendiri. Jadi ada juga idea dia. Jadi hanya saja tafsirnya Ibnu Katsir dikategoriskan sebagai tafsir bil ma'thur karena dia lebih banyak bertumpu ya, lebih banyak berpegang kepada hadis baginda Nabi dan riwayat sahabat dalam mentafsirkan Quran. Instead of those hadis, and the comments from the Prophet companions, Ibnu Katsir also use his mind. Macam itulah. Jadi kalian kena faham baik-baik itu ya. Tafsir Quran birra'yi ini terbagi kepada dua ya. Ada ar-ra'yul mahmud, the good opinion, the good mind. Ada juga dengan birra'il mazmum, tafsir Quran tapi dia punya the purpose is not good ya. Jadi matlamat tafsir itu memang tak bagus. Biasanya untuk mengukuhkan satu pandangan atau akidah yang bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah lah. Nanti saya cakap ya. Macam tafsir birra'il mahmud ya, tafsirnya Ar-Razi lah ya. Kalau tafsir birra'il mazmum, aku bagi contoh lah. Macam tafsirnya Al-Kasyaf As-Samakhsyari. Tapi tak semuanya. Ar-Ra'yul mazmum dalam tafsirnya Al-Kasyaf itu ketika dia menjumpai ayat yang boleh digunakan untuk mengukuhkan akidah-akidah Mu'tazilah. Tapi ayat yang tak dapat dikaitkan dengan akidah Mu'tazilah, tafsiran tafsiran Az-Zamakhsyari bagus ya. Tapi tafsiran yang boleh As-Zamakhsyari kaitkan dengan akidah Mu'tazilah, kebanyakannya bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Di situ kita dikategoriskan tafsiran As-Zamakhsyari pada ayat tersebut ya, ayat tertentu itu birra'il mazmum sebab dia mengukuhkan akidah Mu'tazilah yang bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Macam tu. Makna tafsir bil ma'thur wa hukmuhu. Ini makna tafsir bil ma'thur ya. Wa tafsir alladhi ya'tamidu ala tafsiril Qur'ani bil Qur'an. Ini dia. It is the first level. Tafsir bil ma'thur, you interpret Al-Quran using Al-Quran itself. Jadi Al-Quran interpret himself ya. Macam itself ya, macam tu. Kemudian wasahihil manqul min tafsiril Quran bis sunnah. The second level, kalian menggunakan sunnah ya. Wa qaulis sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, dan perkataan atau tafsiran sahabat. Hukum tafsir bil ma'thur. Jadi yajibu al-akhdhu bit tafsir bil ma'thur bi maratibihi thalas. So it is compulsory to you, to accept this kind of tafsir. Tafsirnya tafsir Quran bil Quran, tafsirnya baginda Nabi dan tafsirnya sahabat ya. Macam itu ya.
Makna tafsir bil ra'yi wa hukmuhu. Jadi tafsir bil ma'thur selagi mana tafsir riwayat tafsir bil ma'thur itu dari segi sanadnya adalah kuat, tidak ada perawinya yang meragukan, dan matan riwayat itu tak bercanggah dengan mana-mana kandungan syarak, maka tafsir bil ma'thur jenis ini wajib diterima. Tafsir bil ra'yi wa hukmuhu. At-tafsir bil ra'yi huwa at-tafsir allazi ya'tamidu fihi al-mufassir ala fahmihi. Ini tadi ya. Dia lebih rely on his idea ya. Wa tafsir bil ra'yi yanqasimu ila qismain. Tadi kita dah bagi ya. Jadi ar-ra'y al-mahmud boleh diterima pakai, tapi ar-ra'y al-masmum jangan diterima pakai. Jadi tafsir yang dengan menggunakan idea tapi idenya itu tak bercanggah dengan mana-mana poin dalam syarak, itu boleh kita terima. Tapi yang bercanggah dengan syarak memang jangan kita terima ya. Kita abaikan je. Macam tu ya. Okey. Sudah, ini hukumnya. Okey, saya nak nanti pada tajuk minggu hadapan baru kita akan bincang jenis-jenis tafsir ya, contoh-contoh tafsir nanti saya akan bincang. Saya tak akan bincang sekarang ya, sebab belum masanya, nanti kita akan tahu ya. Jadi kalian sudah tahu ya macam mana hukum kedua-dua jenis tafsir ini. Dah selesai pun? Alhamdulillah. Jadi kalau kalian nak, jadi macamnya lah maratibut tafsir. Kalau you nak tanya which one of them is the best ya. So the first level, which is the best one, tafsir Al-Quran bil Al-Quran. Let Al-Quran interpret himself. Jadi Ibnu Katsir macam tu. Ibnu Katsir kalau dia tafsirkan Al-Quran, sebelum dia memberikan tafsiran baginda Nabi, sebelum dia memberikan tafsiran sahabat, sebelum dia memberikan idea dia sendiri, dia akan tengok ini ayat, adakah yang tafsirkan ayat ini dalam Al-Quran, adakah ayat lain yang mentafsirkan ayatnya dalam Al-Quran. Kalau ada, dia akan sebutkanlah. Sebagai contoh lah, yang kita ambil gambaran yang paling kecil lah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Ya Allah, tunjukkanlah kami, berikanlah kami hidayah kepada jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang engkau telah, jalan orang-orang yang engkau telah kurniakan kepada mereka nikmat. Siapa mereka itu? Siapakah jalan orang-orang yang Allah telah kurniakan kepada nikmat? Itu ditafsirkan dalam ayat lain dalam Al-Quran. Faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Itu. Jadi jalan hidup yang kita kena ikuti ada jalan hidup para nabi. Minan nabiyyin was-siddiqin, dan orang-orang yang lurus meniti Islam sebagai jalan hidup, macam Abu Bakar, sahabat dan seterusnya. Ahlus sunnah wal jamaah. Minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada, dan jalan hidup orang yang mati syahid. Faulaika ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin, dan orang-orang yang saleh. Wa hasuna ulaika rafiqa, mereka itulah adalah sebaik-baik kawan atau sahabat. Mereka itulah sebaik-baik orang yang boleh dijadikan sebagai sahabat atau kawan dalam hidup ini. Jadi jelaslah jalan hidup yang betul itu macam mana. Jadi macam itulah. Jadi Al-Quran saling mentafsirkan satu sama lain. Ya. Jadi kalau Ibnu Katsir ketika mendapati ayat ini tak ada tafsirannya dalam Al-Quran, barulah dia carikan tafsirannya di hadis-hadis baginda Nabi, perkataan sahabat, tabi'in. Selepas itu kalau dia ada idea, dia bagi pula idea dia. Macam tu. Macam itulah level dia, levelnya tafsir. Okey. Aktafi bihadzal qadri ya ikhwan. Jadi saya rasa dah cukup berkaitan tajuk ini pada pagi hari ini. Saya ingin tunjuk ya. Saya ingin maklumkan sesuatu bahawa
Ada lagi satu tugasan yang kalian kena kerja. Ya. Tugasan ini kalian, dia dalam bentuk portfolio. Kalian buat secara berkumpulan ya. Jadi satu kumpulan itu 5 orang ya. 5 orang. Sebaik-baiknya kumpulan itu 5 orang. Tapi sekiranya ada satu kumpulan yang sebab kalian akan bahagikan kumpulan kalian masing-masing. Sekiranya ada kumpulan yang tak sampai 5 orang atau lebih 5 orang, saya benarkan kumpulan itu 6 orang atau 4 orang. Tapi jangan kurang ya. Jadi usahakan kumpulan itu 5 orang. 5 orang which is good lah ya bagi saya ya. Kecuali ada kumpulan yang terlebih, saya bolehkan 6 orang atau kurang daripada 5 orang, 4 orang. Bagi saya macam itulah idealnya ya. Jadi nanti kalau kalian sudah buat kumpulan masing-masing, ada kumpulan yang tak sampai 4 orang anggotanya atau ada yang lebih 6 orang, 7 orang, bagi maklum saya ya. Nanti kita akan tengok. Okey, jadi macam mana portfolio itu? Portfolio itu kalian diminta untuk mencari satu perkataan dalam Al-Quran. Dan kalian akan senaraikan kata terbitan daripada perkataan itu. Sebagai contoh Ar-Rahmah. Ar-Rahmah dalam Al-Quran banyak kali mendapatkan pengulangan dengan mengikut kata terbitan masing-masing. Macam Ar-Rahmah adalah masdar, dia ada the root of the word, tapi daripada kata itu datanglah kata-kata terbitan yang lain macam Ar-Rahman, Ar-Rahim, Rahima, Yarham, macam itulah. Jadi kalian akan tengokkan pengulangan setiap the root of the word dan dia punya kata terbitan ya. Macam Rahmah berapa kali diulang dalam Al-Quran. Kemudian Ar-Rahman berapa kali. Kemudian Ar-Rahim berapa kali. Yarham, macam itulah. Dan kalian akan bagi maknanya. Jadi kalian buat dalam Excel ya. Excel. Nanti saya akan tunjuk contohnya. Dan kalian boleh menggunakan untuk boleh mendapatkan frekuensi pengulangan setiap perkataan dalam Al-Quran. Kalian boleh merujuk Mu'jam Mufahras li Alfazil Quran. Punya apa ni? Punya siapa lagi? Muhammad Fuad Abdul Baqi. Ya, atau kalian juga boleh menggunakan Mu'jam Quran Qafas online yang dikeluarkan oleh Leeds University di UK. Itu ada juga itu ya di dalam kalau tak silap ya, ada dalam online itu ya. You tulis saja Quran Qafas Leeds University, ada itu ya kalau tak silap ya. Dan ketika kalian menyebutkan makna perkataan itu, kalian kena rujuk tafsir yang sedia adalah, dan kalian kena sebutkan rujukan kalian ya. Tak banyak tafsir pun 1-2 dah cukup lah. Jadi sebagai contoh Ar-Rahmah kan banyak kali berulang kan. Jadi tak semua Ar-Rahmah itu kalian bagi ayat. Cukup macam Ar-Rahmah di sini seumpamanya maknanya ini. Tapi kalau 10 ayat Ar-Rahmah itu semua maknanya sama, kalian cukup bagi makna satu makna je saja. Kecuali apabila rahmat itu yang kedua kalinya ketika disebut maknanya beza dengan rahmat pertama, you kena bagi makna ya. Saya bagi contoh lah ya. Saya akan share lagi nih. Mana contohnya? Doktor nak tanya. Ada limit ayat Quran ke? Ada limit untuk ayat Quran tu? Maksud saya macam contoh ayat Quran tu ada limit macam 10 ke
Tak ada limit, tak ada limit. Bergantung kepada Kata terbitan tu. kata terbitan itu. Tak boleh sebab dia bentuk Excel. Saya nak tunjuk dalam apa ni? Dalam Microsoft Teams ini tak boleh. Cannot display content. Sebab dia bukan dalam bentuk slide kan. Tak apa, nanti saya akan forward ke dalam grup ya. Contoh-contohnya, kalian ikut je. Contohnya itu saya forward sekarang ya. Okey. Bagaimana kalian sudah maklum ya? Jadi kalian nanti saya akan forwardkan ke dalam grup ya. 1, 2, 3 contoh lah yang telah dibuat oleh kawan kalian pada tahun lepas lah ya. Okey. Ada soalan setakat ini? Jadi kalian buat portfolio secara berkumpulan dan kalian submit itu portfolio pada minggu ke-14 lah. Kalau kalian dah selesai minggu ke-13 pun boleh submit. Okay, 13 dan 14. Boleh? Doktor, yang ni berapa persen You tanya berapa persen ni? Doktor. Kalau tak silap 10% ke yang tak silap ya? Doktor. Kenapa? Kalau untuk ahli group tu kan, terbuka ke atau ikut tutur? Bagus. Kalian macam mana? Aku ikut senang kalian, saya tak ada masalah. You nak buat dalam kumpulan tutor pun tak ada. Saya tak ada masalah. Mana-mana boleh. Okay, dengan saya doktor. Okey. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Okey. Soalan. Tanyalah. Okay. Yang weekly task untuk setiap tajuk tulis point. Ya. Yang tu pun assignment juga kan? Betul, itu assignment juga. Tapi itu kena buat secara individu. Jadi awalnya kalian kena buat secara berkumpulan setiap minggunya kan? Betul. Nanti selepas minggu ke-13, setiap orang kena salin semula, tulis semula apa yang kalian dah buat secara berkumpulan. Dan setiap orang kena cek semula grammar tulisan itu dah betul ke atau tak betul kan? Kemudian kalian kena submit. Setiap orang kena submit ya. Kiranya satu kumpulan tu samalah doktor kan? Ya, sama. Tapi yang akan membezakan nanti itulah membezakan apakah seumpamanya An-Nur dia submit begitu sahaja tanpa dia cek grammar, atau sebelum dia submit dia cek semua grammar ini betul atau tidak. Di situ saya boleh realize bahawa An-Nur ini dia buat sesuatu. Dia cek grammar. An-Nur ini submit je macam tu, dia tak cek lagi sama ada betul atau tidak. Karena macam sama je dengan yang lain. Macam itulah. Okey? Boleh ke? Boleh doktor. Boleh doktor. Okay. Doktor, saya nak tanya doktor. Tanyalah. Apa tu? Jap. Jadi betul lah online apa ni portfolio 10 markah ya. Kemudian kuis 1 35, kuis 2 35. Kemudian yang kerja individu tadi ya, yang setiap minggu itu pun 10 markah juga ya. Dan tes yang kalian dah ambil beberapa minggu lepas ini itu 10 markah. Okey, apa lagi? Tanyalah. Doktor, saya. Yang portfolio tu kan dia boleh mix group kah? Macam TAD 1 dengan 2 kah? TAD 1 dengan TAD 2. Macam ada yang member dia masuk gini. Itulah yang saya risau itu akan menyukarkan saya pula nanti pada masa nak marking. Boleh sebenarnya. Tapi kalau kau nak kasihan kepada aku,
kau buatlah dalam kumpulan tutup. Macam mana? Atau Saya setuju doktor. Saya tak nak susahkan doktor. ya. Yes. Aku belanja Dr. Hanif. Bagus. Saya je Saya doktor, tak nak susahkan doktor. betul. Saya rasa wallahi longgok ni kertas kita kena marking oi. Sebenarnya continuous assessment ini memudahkan kalian. Sebab kalian boleh capai markah yang tinggi tahu. Sebab tak ada final. Final itu yang kadang menyukarkan kalian. Sebahagian ada yang skor bagus, ada yang teruk betul dalam final. Tapi yang continuous assessment ini sebab banyak assessment, kalian boleh capai banyak markah. Tapi teruknya pula bagi pensyarah, banyak assessment kena bagi marking. Itu kalau satu subjek. Macam mana kalau dalam satu sem 2 subjek kita ajarkan? Macam sekarang saya ajar 2 subjek. Nasib baik yang subjek pertama ini hafasan tak banyak pelajar dia. Tapi mencabar juga. Macam mana kawan yang mau mengajarkan 2 subjek dengan jumlah pelajar macam 200 dalam satu kumpulan, pening kepala dia nak marking. Jadi saya selepas engkau buat suatu assignment atau satu quiz, memang saya langsung marking pada minggu itu. Sikit-sikit je setiap hari 20, hari berikutnya 20, sampai habis pun tak terasa habis. Kalau nak tunggu nanti minggu terakhir baru nak marking, sistem dah buka. Dan nak masukkan key in markah dalam sistem belum siap-siap, kita yang kena peringatan. Jadi macam itulah. Jadi kita saling menguntungkan lah. Continuous assessment ini menguntungkan kalian. Jangan juga membuat kita pening dalam memberikan dalam marking. Okey, jadi kita sepakat kita buat saja portfolio ni dalam kumpulan grup tutor ya. Boleh ke? Boleh. Okey. Ada lagi nak bertanya ke? Doktor, rekod video macam mana? Rekod video nanti saya saya dah stop recording ini ya, saya dah stop.